lagi nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel dan Zofa UK. Video kali ni aku tak nak beli durian, aku nak tengok petai. Assalamualaikum. Salam. Nak tengok petai ni. Petai. Berapa ni sikat ni? Tu RM8. RM8. Ya, kalau nak sikit je tak boleh ke? Ha? Nak sikit tak boleh ke? Nak sikit. Okey, yang tu lah, yang tu. Ni petai mana ni? Kebun lah, kebun kat mana? Kebun. Oh, juga. Saya rakam ni untuk YouTube. YouTube. Ni durian apa, kampung? Ah, kampung. Semua kampung. Ni durian mana? Cik Entang? Durian lah, ke sekitar sini. Oh, ni semua bukan kebun sendiri ke apa? Tak ada, tak ada. Oh, juga. Ah, kita belilah kat orang. Belilah. Sekilo apa sekarang? Sekilo. Kita ada 7, 10. Dia tak sama lah. Kalau macam musang king tak ada. Cara butai ni berapa? Sekilo. RM8. RM8. Kalau macam orang nak beli ni datang mana ni? Sekolah apa? Sekolah rendah kebangsaan Datuk Panglima Bukit Gantap. Sekolah rendah kebangsaan? Sekolah kebangsaan Datuk Panglima Bukit Gantap. Lalu daripada Taiping di sebelah kiri, kalau daripada Kuala Kangsar ataupun daripada Ipoh, di sebelah kanan lah sepanjang jalan. Okey lah, saya beli ni je lah dulu ya. RM2? Oh, tak apa, challenge tak apa. Terima kasih. Ya, yeah, sama. Ni YouTube apa? YouTube Nazrul Faiz. Jangan lupa subscribe. Sebab saya ada buat review durian-durian dekat sini, ada kat ujung sana ada buat. Mana tempat apa sana? Kita pun pernah juga masuk tau YouTube. Ha. Dengan Kuala Kangsar. Oh, ya. Yeah. Yang kita review durian tak masuk MCO tu. Oh, ya. Yeah. Dekat Papa Pali kot. Betul-betul Papa Pali. Kawan lah tu. Eh, RSB Bank. Ke topi Papali, tu kan? Betul-betul Papa Pali kot. Okey lah. Dia pun berkawan juga ni. Ya, okay. Terima kasih. Sama. Assalamualaikum. Salam. Aku durian tu tengok fresh. Kita boleh tengok. Dia punya baru-baru lagi tu. Okay guys, itu je video aku hari ni, beli petai ni. So aku nak buat apa nanti, buat sambal petai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.